Assalamualaikum guys, apa khabar hari ini semua? Ha, semoga kita semua kekal positif. Apa yang paling best malam ini? Ha, jom rolling. Selepas bunga tu kan, mungkin ramai nak tahu ada tak lagu-lagu ataupun karakter baru daripada Ara. So far Ara tengah fokus pada lagu Paku sebab lagu tu berbeza dengan karakter Ara. Orang cakap dengan lagu yang dua lagu tu. So insyaAllah kami soon sehingga keempat Ara back to warkah untuk ku balik. Okay. Dia back to ballad balik. Okay, jadi fokus sekarang Paku saja. Yes, sekarang ni Paku saja. Mungkin lepas raya baru fikir untuk keluarkan lagu balik. Alah-alah dah tengok Instagram hari ni. Hari ni berbaik bulan 20-30 Mac. Ara saja usik peminat ke? Ataupun bagaimana kalau orang kata Ara cakap Alhamdulillah. Oh, ramai betul komen. Tanya. Sebenarnya, bukanlah musik dia macam ambil orang cakap ambil restu. Bukan restu lah. Macam ambil mood kan? Ambil berkat. Sebenarnya, Uncle Ara punya wedding. So, macam tengah ambil gambar kat luar tu, kita ambil lah gambar kat dalam. Orang cakap Alhamdulillah. So, orang anggap Alhamdulillah tu macam Arab tengah. Ada dua Arab tengah pakai baju kurung biasa ni. Caption tu terang-terang sikit Ara. Macam saja je bagi ke orang. Dia macam saja je nak suruh orang masuk minum sempat. Ara tak tahu pun. Tak ada pun. Jadi kepada peminat-peminat yang macam buat spekulasi yang kalau orang tu tengok laman sosial Instagram ada je dia punya tanggapan. Jadi mungkin apa nak katakan kepada mereka? Nak nasihatkan supaya jangan memandang orang daripada luaran dan kita tak kenal hati budi masing-masing. So jangan judge. Macam Ara baru hint sikit dah orang cakap tunang-tunang, tahniah, Alhamdulillah apa semua. Padahal caption Ara Alhamdulillah je. Kena teliti lah. Kena ada info yang betul barulah cakap benda tu. Jom. Carnival Jomeboh 2019 dah kembali. Tahun ini banyak kelainan dibawakan oleh TV3 untuk anda merasai pengalaman rakaman studio secara live di Tapak KJH 2019. Jumpa artis, shopping, tengok konsert, jumpa maskot animasi, main e-games, menang hadiah percuma, semuanya ada. Jadi jangan lupa datang ke lokasi pertama Carnival Jom Heboh 2019 di Tapak Bulatan Bazarina, Stadium Shah Alam pada 27 dan 28 April ini. Jumpa di sana.